Okey, assalamualaikum, selamat petang dan salam sejahtera kepada para penonton Facebook Suara Merdeka. Hari ini kami telah mengundang speaker Dewan Undangan Negeri Perak, ya. Jauh datangnya Datuk Muhammad Zahir Abdul Khalid. Datuk Zahir, terima kasih banyak Tok kerana sudi hadir ke studio mini Suara Merdeka. Terima kasih kerana sudi jemput saya. Okey, sama-sama Datuk. Soalan ni memang sering membuat-buat dalam dada saya. Cik, dada. Sebab apa? Menjadi speaker bukan senang, ya, Datuk, untuk kontrol ahli adun-adun. Macam mana Datuk kontrol adun DAP tu? Dia jawapan yang mudah ialah dalam dewan ini, kita sebagai speaker, kita ada peraturan-peraturan kita. Okay. Jadi, dan kita ada kita bertindak, kita mengawal mengikut peraturan-peraturan yang ada lah, dengan standing order-nya, dengan undang-undang yang ada, dengan convention yang ada, dan juga semangat semangat persidangan dewan tu sendiri. Melalui itu, kalau kita faham dan kita boleh nak nak mengamalkannya, itulah cara-cara yang kita nak kontrolnya. Okey. Datuk, macam hari ni, topik kita, topik utama adalah kerjasama, kolaborasi antara Bersatu dengan UMNO sebenarnya menguntungkan satu pihak. Okey, hari ini apa yang saya lontarkan soalan adalah pandangan, jawapan pandangan peribadi daripada Datuk. Okay. Sejauh mana benarnya kolaborasi ini menguntungkan satu pihak dan UMNO berada dalam kerugian? Ini sebenarnya soalan yang berlegar dalam di kalangan, bukan sahaja di kalangan ahli UMNO ataupun kalangan ahli Parti Bersatu lah, tapi di kalangan semua, saya percaya, orang Melayu dan juga rakyat Malaysia. Saya ingat satu perkara yang kita kena faham sebelum kita nak jawab soalan ni, kalau kita nak tackle soalan ni secara bertanggungjawab, ialah apakah kepentingan ataupun apakah benefit atau keuntungan yang dapat daripada penyatuan Bersatu dengan UMNO ini dalam satu gabungan seperti Perikatan Nasional. Saya ingat satu benda yang kita kena imbau balik ialah tempoh 22 bulan selepas pilihan raya umum yang lepas, apabila kerajaan Pakatan Harapan dia mengambil alih tampuk pemerintahan di kerajaan pusat dan juga kerajaan, banyak kerajaan negeri yang kerajaan lain negeri. Ianya boleh kita katakan ialah satu, nak kata dia satu eksperimen rakyat, ya juga kan, eksperimen rakyat yang memberi mandat kepada satu gabungan parti alternatif daripada yang pernah ada, iaitu daripada Parti Perikatan atau Barisan Nasional tu. Jadi eksperimen 22 bulan tu, apa yang kita dapat daripada 22 bulan tu? Yang kita dapat ialah ketidakstabilan politik yang kita tengok dalam negara. Dia tak stabil. Parti yang bergabung dalam Pakatan Harapan ketika itu, yang daripada DAP, PKR, Amanah dan Bersatu ni, dia tak pernah lagi lah kita tengok sebelum ini, semenjak saya daripada dulu lagi, saya tak pernah tengok, saya rasa ramai pun tak pernah tengok, yang mana Perdana Menterinya cakap lain, tindakan kabinetnya lain, polisinya tak sekata. Dia kalau ni macam orang tim bola lah, dia kalau main tim bola ni, dia kena main sama, nak skor gol. Dan nak skor gol tu, dia punya goalkeeper, fullback, dia punya striker, semua yang sama. Tapi kalau kita tengok berbeza, yang Perdana Menterinya fikir lain, yang menterinya tindakannya lain. Jadi ketidakstabilan politik yang menyebabkan negara duduk dalam satu kancah yang mana tak ada kesabaran politik, ekonomi pun teruk. Jadi itu yang berlaku pada negara ini, dan saya tak rasa politik dan sistem demokrasi yang kita ni, sejak kita merdeka, yang kita nak, yang kita mahu ini kan. Selepas pilihan raya, tubuh kerajaan, keadaan jadi lagi teruk. Jadi itu 22 bulan yang kita dapat, eksperimen yang gagal. Bagi saya, satu eksperimen yang gagal. Dan apa yang jadi, memang betul lepas 22 bulan kerajaan tu tumbang, bukan kerana UMNO ke, MCA ke, MIC ke, bukan juga kerana PAS. Tumbang, dia self implode, macam yang buat Muli Tunku Zalia tu kan, kerajaan tu self-implode sendiri. Betul. Dia self-implode, dia tumbang kerana dia gagal. Dan bila kerajaan itu jelas gagal, barulah kita tengok satu usaha lain, alternatif lain, yang hari ini dipanggil Perikatan Nasional, Kerajaan Perikatan Nasional. Yang parti-parti ni, UMNO hanya datang bantu,
PASnya datang, UMNO dengan PASnya datang bantu untuk menyelamatkan negara. Yang itu kita kena faham, menyelamatkan negara untuk memberikan satu keadaan yang lebih stabil daripada sebelumnya, supaya kerajaan yang ada, komponen-komponen kerajaan yang ada itu mempunyai bukan saja idea yang sama, tapi mimpi yang sama. Apa mimpi yang sama? Apa idea yang sama? Nombor satu yang kita kena mempertahankan perlembagaan persekutuan yang kita ada. Perlembagaan persekutuan ni semua yang kita ada. Dia itu satunya ialah hak keistimewaan orang Melayu. Kan, artikel 152, artikel 153, kan, Islam sebagai agama rasmi persekutuan. Apa makna Islam sebagai agama rasmi persekutuan? Bukan saja dia tertera dalam sebagai satu terma dalam perlembagaan, tetapi juga ianya merupakan satu obligasi daripada oleh kerajaan dari segi financial obligation untuk memastikan bahawa Islam sebagai agama persekutuan itu dimartabatkan. Ada peruntukan dia yang betul, ada apa orang kata nak jaga masjid, nak buat sekolah agama rakyatnya dan sistem-sistem yang ada. Itu dia punya ini. Maknanya parti-parti yang ada duduk dalam kerajaan itu, dia mempertahankan perlembagaan persekutuan. Dan ideanya sama. Bukan ideanya sama je, bukan cakap je sama, bukan hasad sama, tapi tindakan je sama. Dan akhirnya tindakannya apa? Tindakannya akhirnya ialah daripada segi dalam negara kita yang membangun, negara kita yang apa yang kata yang mementingkan pembangunan ekonomi dan sebagainya, akhirnya jatuh pada dollar sen-sen. Kementerian kewangannya keluarkan peruntukan yang betul. Bajetnya memang ada dan bajet itu diterjemahkan melalui tindakan daripada Kementerian Kewangan misalnya. Dia salurkan peruntukan yang betul. Jadi ini kalau kita kena tengok gambaran latar belakang daripada 22 bulan eksperimen yang gagal, yang merosakkan negara, yang menyebabkan negara dalam keadaan tak seimbang, kucar kacir, kan tak ada. Yang tu yang jadi masalah dia. Dia bukan satu koalisi. Coalition politik ni biasalah. Dia ada continuous negotiation dan continuous bickering. Tapi dia kena ada platform yang sama. Dia kena punya platform yang sama. Tapi ni tak. Jadi banyak sangat platform tu. Banyak sangat platformnya. Banyak sangat dia punya hidden agendanya lah. Kan kalau saya boleh kata, banyak hidden agendanya. Orang ni dipikir nak tangkap Perdana Menteri dulu masuk dalam penjara. Yang orang ini mimpinya nak buat Malaysia-Malaysia. Memang betul pun. Kan? Mana nak sama? Kita nak mentadbir orang, nak menguruskan negara, nak menguruskan masyarakat. Fail. Betul. Jadi, Perikatan Nasional hasil daripada itu. Nak menyelamatkan yang 22 bulan eksperimen yang gagal. Jadi, kalau tanya saya balik, dari segi hubungan penyatuan ini, adakah menguntungkan sesiapa? Ianya pertama, ia menguntungkan negara. Menguntungkan orang Melayu. Of course, memang betul. Ada rasa tak puas hati dan sebagainya. Kerana dia bukan datang daripada asalnya yang kita tubuh, kemudian kita sama-sama bekerjasama, kita masuk dalam nak masuk baru masuk nak pilihan raya, buat manifesto yang sama. Tak. Dia datang, outcome dia daripada situ kan? Betul. Jadi, dari segi kepentingan negara, saya rasa buat ketika ini, at this particular time, ianya meet the requirement lah, memenuhi syarat-syarat yang ada untuk daripada teruk dulu. Sekurang-kurangnya kita ada satu kerajaan yang stabil, ada satu kapal yang sama, ada kaptennya dan juga dia punya klasi-klasinya mempunyai idea yang sama, yang apa kata mengangkat dan memegang perlembagaan negara itu dan agenda nasional itu sama sekali. Okay. Itu satu. Datuk, macam Malaysia pernah diperintah oleh satu parti, one party one ruler, Barisan Nasional. Okay. Sekarang kita tengok adalah coalitions. Okay. Ada yang mengatakan kerajaan Malaysia hari ini, apabila adanya parti-parti yang membentuk satu kerajaan, kerajaan kita tidak kuat dan tidak kukuh. Sebenarnya kerajaan Perikatan Nasional itu sendiri, dia rapuh. Okey. Ini kita kena ada misconception bahawa kerajaan yang selama ini adalah kita ada satu parti saja. Malaysia ini, daripada dulu lagi, daripada sejak sebelum kita merdeka lagi, kalau kita ingat pilihan raya yang pertama tahun 1955, dia tak ada datang daripada satu parti, iaitu kalau macam satu parti itu UMNO. Kan, tak. Dia coalition politics. Dan negara Malaysia ni, siapa yang nak mentadbir, nak menguruskan Malaysia, kerana kemajmukan masyarakat dia berbilang agama, berbilang bangsa, sama ada kita suka atau tidak, sama ada ni dia kita bukan homogeneous, kita bukan macam setengah-setengah negara yang lain. Okay. Kita ni kerana kita punya kemajmukan kita ini, parti yang boleh mentadbir dan menguruskan negara kita ini adalah satu parti yang
apa kata, satu coalition politics lah. Kerana dasar parti kita pada ketika ini masih lagi berasaskan kepada ras, berasaskan kepada apa, mewakili kepentingan kaum-kaum tertentu ataupun komuniti-komuniti tertentu. Walaupun ada parti-parti yang mengatakan bahawa dia multi-racial party, tapi multi-racial party pun dominated by certain community. Itu kita tak boleh nak nafikan. Kita tak boleh nak nafikan. Bolehlah kita cerita dari segi teorinya dan sebagainya. Kalau kita kata macam DAP kata kami we are multi-racial party, tapi let's smell the coffee. Kita ada problem dengan Malaysia ni pasal kita ni tak mau to be honest with ourselves. Yang tu yang kita jadi problem, kan? We have to be honest with ourselves. So, bila kita honest with ourselves, dan baru kita mudah kita nak tahu di mana diri kita, dan mudah untuk kita moving forward. Jadi Malaysia ini daripada dulu lagi, daripada sejak kita merdeka, kita ni being governed by a coalition of parties. Dan coalition parti-parti coalition, politik of coalition ni, dia ada dia punya dynamics dan politiknya tersendiri. Sama ada kita suka atau tidak. Cumanya waktu dulu zaman Perikatan dan zaman Barisan Nasional, nature atau sifat gabungan parti-parti itu, dia ada anchor parti. Dia ada anchor parti, iaitu UMNO yang sebagai anchor parti, yang sebagai pengerusinya. Dan bila dia, saya percaya dalam bilik yang tertutup, dalam apa semua, dia the arguments, the negotiations, dia punya apa, perbincangannya, dialognya heated. Saya percaya mesti ada dari sejarahnya, kan? Dia tapi bila dia keluar dan buat keputusan, dia keputusan yang sama. Ini yang penting. Keputusan itu keputusan yang sama, mempunyai suara yang sama, dan tindakan untuk menterjemahkan keputusan dan suara yang sama itu jalan sama. Walaupun tak berapa seronok, tak dapat semua benda, tapi itulah coalition politics yang ada. Pada ketika itu, kerana coalition politics parti gabungan yang stabil. Tapi selepas itu kita tengok dia parti gabungan ini dia jadi ini. Kalau kita lihat dari segi nature, sifat coalition politics atau gabungan parti-parti politik, bukan saja di Malaysia atau di negara lain pun. Di England misalnya, konservatif 2-3 pilihan raya yang sudah, ada gabungan konservatif dengan Liberal Democrats. Dan menterinya konservatif, Liberal Democratsnya timbalan Perdana Menteri, atau di negara-negara yang lain. Dia mesti ada yang jadi anchor party. Yang dia punya, yang cakap tu, dia punya, kalau ada beberapa benda perselisihan, ada anchor party punya view itu will take precedent, akan ambil jadi keutamaan. Macam di England tu, bukan konservatif dengan liberal je, ada Ulster Unionist di Northern Ireland yang turut memberikan sokongan kepada pada gabungan pada ketika itu. Samalah. Jadi bila ada tu, baru we can move forward. Macam dalam syarikat, syarikat siapa yang ada saham lebih 51%, jadi dia punya tu, dialah pengerusinya akan menentukan ke mana hala tuju sebuah syarikat tu. Kalau tidak, macam mana nak jalan, kan? Boleh berjaya sekiranya semua pandangan dan juga keputusan itu, walaupun tak dapat semuanya, tetapi dia boleh streamline kan keputusan itu, dan boleh bawa keluar satu keputusan atau satu dasar yang boleh diterima oleh semua pihak. Itu yang penting. Tapi apa yang kita tengok, macam saya kata tadi, balik pada eksperimen 22 bulan tu. Satu eksperimen yang gagal, kan? Dia tergantung, kan? Dia tergantung. Tergantung pun satu keputusan juga. Not making a decision pun is a decision. Tapi kesannya, impact dia, implikasi dia kepada negara, kepada masyarakat, kepada ekonomi, kepada pelabuhan asing yang nak masuk ke Malaysia. Hilang keyakinan. Itu dia punya dah. Datuk, apabila sokongan, when we talk about sokongan, dia macam ni, Datuk, benar ataupun tidak, sokongan kepada individu penting, besar, yang menguatkan dia, ataupun sokongan parti untuk form a solid government. Okey lah, saya rasa mungkin saya salah, mungkin saya betul. Okey, sokongan individu kepada Tan Sri Muhyiddin kuat, tetapi sokongan kepada parti itu tidak kuat. Betul ke tak? Saya rasa saya punya pandangan tidak jauh berbeza dengan inilah, dengan apa, kan? Saya tak apa dengan, tak jauh berbeza dengan pandangan tu. Pandangan tu tak tersasar. Pandangan tu saya rasa ada dia punya kebenaran dia. Dan tapi daripada segi politik Malaysia,
politik negara kita dan politik banyak negara-negara lain lagi, the personality of the individual, personality itu penting kerana personality itu, itu menjadi magnet kepada apa sokongan-sokongan sama ada individu ataupun daripada parti-parti politik yang ada. Kita kena ada, kita kena be professional, be objective dalam dalam melihat isu ini. Satunya ialah dari segi sokongan parti-parti politik, tapi satu lagi ialah daripada segi penubuhan satu-satu kerajaan dalam sistem kita yang ala Westminster ini. Penubuhan satu-satu kerajaan itu, terlantiknya satu seorang Perdana Menteri untuk mengetuai kerajaan itu apabila cukup bilangan majoriti ahli-ahli Dewan Rakyat yang menyokong dia, kan? Betul. Jadi dalam, seperti yang saya katakan tadi, first time Perikatan Barisan Nasional tak jadi kerajaan selepas pilihan raya, sudah first time dalam sejarah negara kita. Perkali pertama dalam sejarah negara kita, satu eksperimen mandat rakyat bagi kepada gabungan alternatif yang lain dalam bentuk Pakatan Harapan. To me it fail. Fail miserably. Dari segi ekonominya fail, dari segi politiknya fail, dari segi sosialnya fail, tension dalam masyarakat. Kita tak ada cerita lah pasal apa jadi kes Adib, kes kan, yes, Adib. Yes. Itu satu fail. Kan, miserably fail, kan. Dan ini adalah tertubuhnya Perikatan Nasional ini adalah hasil daripada kegagalan eksperimen itu. Ha. Yes. Jadi kita sekarang ni ialah kita ni tackling apa kesannya tu, kan? Itu kesannya tu. So moving forward, macam saya katakan, dari segi ketokohan yang ada untuk Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin ni, kalau orang tanya dulu masa dia jadi lantik tu, orang tanya saya soalan yang sama, saya kata right person right time. Right person right time. Tapi soalan ni tanya, kalau ditanya ketokohan dia tu melebihi daripada ni, betul, itu dia jawapannya. Dapat jawapan Datuk. Senario PRN Sabah yang baru ni, kita tengok yang mana GRS, Gabungan Rakyat Sabah, yang form the government dengan pelantikan Datuk Muhammad Haji Jinor sebagai Ketua Menteri. Sejauh mana impact PRN Sabah akan menular di Semenanjung dan seterusnya pergi kepada PRU15 yang akan datang, the whole thing? Okey, sungguh pun parti-parti yang bertanding di apa pilihan raya negeri Sabah ni, dia ada jalur-jalurnya, dan setengah-setengahnya memang parti-parti yang memang berpusat di Semenanjung. Ya, sama ada parti yang sebelah Gabungan Rakyat Sabah atau yang dengan warisan, ya, macam DAP, PKR, semua tu yang ada. Tetapi saya rasa kita kena, again, kita kena be objektif, kerana dari segi politik Sabah, the Sabah political theater ini berbeza dengan national political theater. Okay. Iaitu keadaan di sana, di Sabah ni sebegitu juga kalau macam di Sarawak, kalau kita kata di Sarawak ataupun di negeri-negeri terpencil, negeri-negeri lain di Semenanjung ni kadang berbeza dengan dengan keadaan politik nasional. Tambahan lagi dengan keadaan politik Sabah, saya rasa keadaan politik Sabah ini dia ada main, dia ada kesukuan dia lagi, kemudian dari segi ketokohan individu-individu, political apa karakter ya dalam politik Sabah di sana, yes, lebih menekan, lebih terasa daripada yang di Semenanjung misalnya lah. Jadi saya nak kata mungkin ada kesannya sedikit sebanyak, tetapi kita tak boleh mengambil keputusan ataupun outcome dan performance parti-parti yang bertanding ataupun jalur-jalur parti yang bertanding di Sabah itu sebagai mencerminkan apa yang akan berlaku dalam pilihan raya umum ke-15 yang akan datang untuk seluruh negara. Saya rasa itu tidak adil dan tidak tepat. It's not wise lah. Tidak tepat. Right. Datuk, mungkinkah akan berlakunya assessing karakter untuk PRU ke-15? Sebab kita tengok ya, chances untuk Presiden UMNO dengan maksud you assassination macam mana? Maknanya assassination yang mana mereka akan the politicians akan terus membunuh karakter lawan. Tapi itu memang part and parcel of Malaysian politics. Will you stop using that kind of, you know? Saya tak rasa
saya tak kat, jawapan the short answer dia no lah. Kerana saya tak rasa you will stop. Dia kata you will never stop. Kerana itu dah jadi become. Sebab tu kadang-kadang orang kata kalau nak bertanding dalam pilihan raya, nak jadi calon pilihan raya ni, dia kena whiter than white, bersih daripada bersih. Semua benda dia kena clear kan? Dia kena clear. Macam tu sekali lah. Kadang-kadang kita fikir Malaysian politician ni macam mana lah orang ni. Tapi sebenarnya dia tak ada private life. Dia semua dia kena ni lah. Dia kena telus. Okey tok, kita berbalik kepada UMNO lah ya. Yang mana kita tahu situasi presiden kan, yang berhadapan dengan kes perbicaraan, tekanan kepada presiden, tetapi beliau tetap menerajui parti terbesar sebenarnya untuk orang Melayu. Okey. Apabila presiden memberi kenyataan sejurus selepas penasihat PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan yang beliau mendapat sokongan dan yang meyakinkan daripada ahli-ahli parlimen untuk membentuk kerajaan baru. Okey. Presiden UMNO cakap tiada halangan daripada pihak UMNO dan Barisan Nasional mana-mana ahli parlimen untuk menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim. So di situ dia sudah timbul satu spark dalam minda masyarakat di luar, bahkan dalam kalangan orang UMNO sendiri, ahli-ahli UMNO sendiri. Macam mana ya Datuk kalau kita nak ulas situasi? Saya ingat dari segi pandangan peribadi saya, yang pertamanya ialah kita ni macam saya katakan tadi lah, kita ni UMNO ni dia satu parti yang lama, bukan saja satu parti yang lama, tapi UMNO juga sebuah parti yang kalau kita buka balik menentang Malayan Union, yang bantu untuk modernkan negara. Sejarah dia panjang tu. UMNO ni parti yang membangunkan negara, yang apa yang kita lihat hari ini, sama ada suka atau tak suka, banyak jasa-jasa UMNO pada ni. Kalau pada rakyat, pada orang Melayu, tak ada siapa yang boleh kata dia tak ada rasa jasa UMNO. Semua dia rasa jasa UMNO. And UMNO, jasa UMNO ini dan UMNO sampai ke tahap ini kerana UMNO ni satu parti yang bertanggungjawab daripada dulu lagi. Semenjak masa dia nak merdeka, dia bukan fikirkan pasal orang Melayu saja, dia fikirkan pada semua, seluruh rakyat Malaysia. Dia tak fikir dia nak jadi UMNO ni bila jadi kerajaan dia jaga orang Melayu, dia jaga orang UMNO je, tak, dia jaga semua. Dia nak jaga orang Melayu je, tak, dia jaga orang Cina, dia jaga orang India, dia jaga orang Kadazan, dia jaga orang dusun, dia jaga semua. Bumi Putera semua lah. Itu apa dia tu, parti yang bertanggungjawab. Sebab tu UMNO ini kekal dan sense of belonging bukan saja orang Melayu tapi orang Malaysia pada UMNO ini kan. Cuma kemudian hari ini kita tengok orang politik yang tak bertanggungjawab, yang katakan UMNO ini macam itu, macam ini semua ni, kadang sengaja tu lupa sejarah kan. Saya tak menidakkan, nak menafikan itu, something wrong with them. Memang ada cacat celanya, weaknesses daripada segi pemimpin-pemimpin UMNO misalnya, atau daripada segi ahli-ahli UMNO ni biasa sama. Tapi daripada segi UMNO sini ialah dia, UMNO ni daripada dulu ialah parti yang bertanggungjawab. Hadirnya UMNO dalam kerajaan persekutuan hari ini pun kerana UMNO ni dia ada sifat tanggungjawab kan. Memanglah ada orang kata UMNO nak ambil kuasa, ada yang kata apa, itu kata parti lawan. Biasalah orang parti lawan dia kata macam-macam kan. Dia mengata macam, apa lagi point dia nak kata? Itu yang dia nak kata pun kan. Tapi UMNO hadir hari ini dalam kerajaan Berikatan Nasional kerana sifat tanggungjawab itu, nak menyelamatkan negara kan, nak membantu, nak menyelamatkan negara. So the keyword is tanggungjawab, the keyword is responsible, a responsible party, a responsible government. Daripada segi itu, saya fikir kita punya respons kepada ini ialah kita mestilah memberikan keyakinan dan confidence kepada, pertama, masyarakat umum, keduanya kepada rakyat, ketiganya kepada ahli-ahli parti kita sendiri dan juga rakan-rakan sekutu kita, bahawa we have a stable government. This government is not going anywhere. Kerana apa yang kita ni mempunyai impact dan kesan kepada, bukan saja kepada kita, kepada parti kita, tetapi juga kepada negara dan juga kepada masyarakat. Datuk, kalau Datuk cakap ya, saya ulang sikit, we have a stable government.
kerajaan yang kita ada hari ini merupakan sebuah kerajaan yang stabil. Jadi apa yang dilakukan oleh Anwar Ibrahim dilihat nak topple the present government, will he succeed? Atau itu sekadar mimpi dia yang dah lama sangat-sangat? Untuk kedudukan Datuk Seri Anwar Ibrahim, dia memang itu kerja dia, bukan? Itu dia to try to make sure to tetap supaya kerajaan yang ada hari ini supaya tidak jadi stabil, supaya kerajaan ini itu dia punya inilah, kan? Sama ada dia boleh merealisasikannya yet to be seen. Tapi saya punya pandangan peribadilah, ini sangat peribadi. Kalau you have enough numbers, sekali dengan you, bukan hari ini, semalam lagi dia dah bawah. Setakat ini dia, number dia tunjuk. You have nothing to hide. This is the numbers. Prove that. These are the names of the members of the parliament. Kalau taklah. Kan? Tak ada lah. So, saya rasa, macam mana, a boy cried wolf dah so many times, kan? Kita dah beritahu dulu, kan? Dulu ada apa, 15 September punya. 16 September punya ini. Tiap-tiap kali September ada, ada, ada je. Jadi dia, I think until and unless you list down the names and keluar, I think barulah ini betul-betul. Tidak. Kerajaan masih lagi berjalan. Polisi masih lagi dilaksanakan. Kaki tangan kerajaan masih lagi menerima arahan-arahan daripada kerajaan, pemimpin yang ada, rasa masih lagi berjalan dan sebagainya. So I think it should be okay. Okay, kita ada 4 minit sebenarnya, Tok. Dia setengah jam je. PRU15 akan datang ni. Mampukah UMNO bergerak sendiri tanpa kolaborasi atau coalition dengan Bersatu dan juga dengan PAS? Sudah cukup kuat tak untuk UMNO berdiri sendiri pada PRU15, meletakkan calon-calon untuk bertanding dan calon-calon yang menjanjikan kemenangan kepada parti? Saya rasa pada, macam saya katakan tadi, tidak ada parti yang boleh menang pilihan raya di Malaysia ini, satu, dan tidak ada parti yang boleh mentadbir negara ini secara bersendirian. Dia kena ada apa kata gabungan parti-parti. Gabungan parti itu yang pertama, nombor satu. Okay. Kerana ianya mencerminkan struktur masyarakat yang ada. Tapi seperti mana yang disebutkan tadi, mengatakan bahawa parti UMNO-nya, PAS-nya, Bersatunya ini datang daripada mendambarkan, mendambarkan sokongan daripada kelompok yang sama, komuniti Melayu Bumi Putera Islam. Betul, kan? Betul. Jadi saya rasa pada ketika ini, sama ada kita suka atau tidak, kita mesti datang dalam satu platform yang sama. Kalau nak pastikan bahawa kita nak masuk dalam pilihan raya bertanding ini, kita nak ada rasa kekuatan kita kena datang dalam dalam satu gabungan yang sama, kan? Tapi macam saya katakan tadi, kena duduk dan kena berbincang dan kena selesaikan draft edges apa yang ada. Apa kita ada commonality, iaitu kita ada persamaan. Kalau kita duduk dan kita bentangkan persamaan kita itu, kita cari persamaan kita itu, kita work on our similarities, on our commonalities, common. Commonalities kita. Jadi kita work on that. Memang ada yang tak puas hati, ada yang tak ini, itu you have to work together in a dalam perbincangan yang tertutup lah. Dan kita keluarkan, kita bentangkan perkara sama. Kerana kita bukan untuk cerita pasal kita, tapi kita nak cerita pasal negara, kan? Negara, masyarakat, rakyat dan moving forward, the next leap forward. Itu yang kita nak lihat. Tapi it's easier said than done. Betul. Tapi macam mana pun, tak ada yang mudah. Alternatifnya, kita bersendiri-sendiri pun susah juga, kan? Betul juga. Apa yang kita nak dalam politik ni? Apa yang kita nak dalam nak mentadbir negara ni? Betul lah. Kita cerita pasal maruah kita. Kita cerita pasal kita punya integriti kita. Tapi kita dulu nak merdeka tu pun, kita berbincang juga dengan British. Kita simpan juga kita punya rasa tak puas hati kita, kan? Tak dapat semua benda juga, kan? Betul. Tak dapat lah. Kita bila kita merdeka dulu, kita tak take over terus pun, kita punya lombong-lombong biji timah kita, ladang-ladang estate kita masih lagi kekal dalam pegangan-pegangan pihak luar, kan? After some time baru kita dapat balik. Mungkin itu
sumpahan kita. Okeylah, Datuk dengar-dengar gendang Palu PRU 15, dah dengar Datuk? Paluan gendang tu dia slow ke? Dia makin kuat ke? Bulan berapa ke? Ada tu? Tak tahu. Saya tak tahu. Kena tanya Perdana Menteri. Tak ada. InsyaAllah lah Datuk, kalau dah dengar kuat gendang di Palu, InsyaAllah lah suara mereka, mohon Datuk masuk balik studio. Kita cakap pasal gendang yang di Palu. InsyaAllah. Okay. Boleh. Kalau dijemput. InsyaAllah. Ada rezeki, kita jumpa lagi. Okey. Datuk, terima kasih banyak kerana sudi hadir sebagai tetamu live suara Merdeka pada petang ini. InsyaAllah kita jumpa lain masa. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.